Selamat sejahtera murid-murid. Apa khabar? Diharap murid-murid semua di dalam keadaan yang sihat. Apakah yang anda tahu tentang magnet? Magnet ialah kepingan besi atau keluli yang dapat menarik sesetengah bahan. Pernahkah anda membuka dan menutup pintu peti sejuk? Pernahkah anda tertanya bagaimana pintu peti sejuk tertutup sendiri? Pintu peti sejuk tertutup sendiri disebabkan oleh magnet yang terdapat di pintunya. Terdapat pelbagai bentuk dan saiz magnet. Bentuk-bentuk magnet yang terdapat ialah magnet berbentuk U, magnet ladang kuda, magnet silinder, magnet gelang, magnet butang, magnet bar. Hujung sesuatu magnet disebut kutub. Magnet mempunyai dua kutub, iaitu kutub utara dan kutub selatan. Magnet dapat menarik dan menolak antara satu sama lain. Apabila kutub magnet yang berbeza didekatkan, magnet akan menarik satu sama lain. Apabila kutub magnet yang sama didekatkan, magnet akan saling menolak. Anda perlu tahu bahawa magnet perlu dikendalikan dengan betul untuk mengekalkan kekuatannya. Contohnya, magnet akan hilang kekuatan jika dijatuhkan, diketuk atau dipanaskan. Magnet yang hilang kekuatan tidak akan menarik bahan yang diperbuat daripada besi. Contohnya, dekatkan magnet yang hilang kekuatan disebabkan oleh ketukan pada klip kertas, dan dekatkan satu lagi magnet yang masih kuat dengan klip kertas yang lain. Magnet yang manakah menarik semua klip kertas? Ya, magnet yang masih kuat akan menarik semua klip kertas itu. Bahan-bahan yang diperbuat daripada besi dan keluli tertarik kepada magnet. Contohnya, paku, jarum, klip kertas, kunci, pin dan skru. Bahan-bahan yang diperbuat daripada plastik, kayu, kaca, getah dan emas adalah tidak tertarik kepada magnet. Contohnya, pemadam, gelang getah, gelas, mancis, sudu plastik, guli dan penyedut minuman. Thank you.
Di akhir pelajaran ini, cikgu berharap murid-murid telah mengenali lebih mendalam tentang magnet serta ciri-ciri magnet. Hingga kita berjumpa lagi, selamat belajar.